Semua menarik minggu ini. Alex Benjamin datang Malaysia buat kali pertama. Dengar-dengar Dayan Trisha buat servis nyanyian percuma. Wuih, bagus tu. Afgan mahu berkahwin dalam masa terdekat. Selepas ini, hanya di Jukes Ibiz. What is up, selamat Jumaat dan bertemu kembali di Jukes Ibiz bersama saya TV. Dan juga saya Kamalia. Yeza, jangan lupa untuk follow kami di laman media sosial iaitu Instagram Jukes_My, Facebook Jukes Malaysia and also our WeChat ID Jukes_My. Betul tu, macam biasa setiap hari Jumaat jam 9 malam kami akan sampaikan pelbagai berita hiburan yang pelik, yang kelakar, yang sedih. Semuanya ada di Jukes Ibiz. Betul tu, dan bagi anda semua yang suka untuk meluangkan masa lapang anda menggunakan aplikasi-aplikasi di telefon bimbit anda, apa kata anda cuba untuk muat turun aplikasi Voov. Lagi sekali aplikasi Voov. Yes. Okey, spellingnya V-O-O-V. Kat situ korang boleh buat cover song kan. Kalau nak record video, lepas nak pilih lagu pun boleh juga. Tak perlu nak ber... Apa tu? Kita boleh letak kat situ, kita boleh buat semua je. Edit siap semua kan. Tak boleh gerak-gerak tangan semua, tapi kami akan ceritakan lebih lanjut tentang aplikasi ini. Sebentar saja lagi. Sekarang ni kita ada seorang artis. Yes. Dia macam ibarat ibu-ibu lah, ibu kita. I would say berpengalaman lah. Kita kena respect. Lah. Kita kena respect. Macam, okay. Very motherly lah, very motherly. Exactly. TV ingat lagi, TV menontonnya di sebuah program reality. Waktu finale tu, aku bukan yang dulu. Dahsyat. Bila? Tahun lepas? Tahun lepas, no, okay. Dahsyat kan? Ada pakai skirt, pakai pink macam tu. Wah. And you do not want to mess with her kalau tak. Yes. Siap. Okay, siapa lagi? Okay, dan dia kat sini, beliau kat sini untuk mempromosikan single terbarunya, Malar. Malar? Malar macam Malar. Bunga. Malar tu bunga ke? Itu mawar. Malar. Tak apa. Nanti kita tanya. Exactly. So today we have Aisha. Aisha. Sedar seronok kau membawa. Kita bawang-bawang baik je. Ada bawang-bawang baik. Dia bawang merah, dia pedas sikit lah. Bawang merah. Itu melo, bukan malar. Malar, I thought there's something. Mawar dengan melo. I thought, okay, tak apalah. Oh my bahasa. To be honest, I don't know how I got this job lah. Because I speak English little, Malay little. Nama bunga kan kita jarang sebut. Mungkin kau. Anyways, beliau kat sini untuk mempromosikan single terbarunya, Malar. Yes, dan Malar. Kita tengok sekarang ni, GIF 2,500. Okay? Let's see kalau GIF boleh mencapai 2,800. Okay. Then beliau akan nyanyikan lagu Malar. Malar, betul. Okay. 2,800. Ni atas ni. Sekarang 2,500. Yes. Gitu. Dan kalau GIF boleh mencapai 3,000. Okay, 3,000. You kena nyanyi Malah. Wow. Tak, you kena nyanyi ni, lagu ni. Janji Manismu. Even better, Kak Aisyah akan buat konsert. Allah. Kita minta lagu-lagu dia yang... Kita backup lah, kita backup. Kita backup, yes. Tapi lagu Aisyah semua macam... Yang balada, unless you take the old boleh, song. Boleh, lah. Kita buat remix version. Wow. Kita barukan. Janji Manis boleh buat remix version, reggae version, apa-apa je. How are you? I'm good, thank you. It's been, I think first time I jumpa. I macam bangga. Am I the first makcik to be on Jukes? Tak ada. Makcik mana ada makcik? We have had a few makciks in the show before. Because our producer kami suka makcik-makcik. Tapi kadang-kadang kita orang pun jadi makcik-makcik juga. Membawang pula. Exactly. Okay. And kat sini kita ada our device di mana you can see the comments lah. Yep. So contohnya kat sini ada satu comment, I love your camar pulang. Camar yang pulang daripada A. Atas lagi. Hi Aunty Shantik. Aunty. Tak apa, yang penting Shantik. Shantik yang belakang tu. Tak apalah, Aunty pun Aunty lah. Okay. So tanpa buang masa, kita ke berita yang pertama. Yes. Berita tempatan yang pertama minggu ni, kita ada Mimi Fly bercinta dengan jurulatih peribadi. Kalau dalam English, personal trainer lah.
Kan, okay. Mimi Fla yang dulu pernah datang sini tu. Okay. And dia mengaku dia sedang menjalinkan hubungan cinta dengan seorang jejaka Arab di mana merupakan jurulatih peribadi beliau juga. Dan menurut Mimi, diorang ni dah bercinta sebenarnya dah lama. Lama tu berapa lama? Sejak awal tahun ni. Tak adalah lama, dalam few months lah. Bila Mimi Fla datang interview dekat... Dia datang bulan bila? Empat, lima. Was it the same guy? Same guy? Maksudnya dia dalam time tu cover. Okay. Mungkin tak sure lah. Putih-putih. Berita terbaru dah lama break dah. Alamak. Dah break dah. Janganlah bagi tahu. Okay. Pertama sekali, itu kan. Okay, tapi macam mana you tahu dah break? Sebab tim. Ke you yang masuk line? Saya. TV ni tak boleh percaya. Dia kadang-kadang dalam diam dia try. You pun new trainer lah. Okay. Cerita ni. Mereka memang bercinta. Okay. Tapi bercinta tu bukan bercinta macam... Cinta monyet? It's more of like nak kenali isi hati masing-masing. Oh, dia macam baru nak start lah. Cinta dia sebalik push up ke apa ke? Dahsyat. Wow. Kan? Push up yang halal lah. Itu boleh. Okay, so ceritanya sebegitu, okay. And tapi then, sekarang ni dah pun terputus, tapi terputus dari sudut percintaan lebih daripada seorang tapi teman. Tapi masih training. Masih lagi training dan masih lagi kawan. Meaning boleh jadi kawan je lah. Exactly. Sometimes ada orang memang macam tu, dia tak boleh lebih dari kawan kan. Macam tu betul juga. Okay, anyways, berita yang seterusnya pula, Sisi Iman. Okay, so ceritanya Sisi Iman dikatakan telah pun join Dewi Remaja. Remaja yang baru-baru ni kan? Yes, okay. So ceritanya sebenarnya... Tak buat competition ke apa? It's okay, dia seperti Ratu Cantik. Tapi kalau Aisyah perasan, ramai artis-artis yang pernah masuki Dewi Remaja seperti Nolofa, I think Pushpa Narayan. Shah Al-Yahya. Dari Dewi Remaja. Actually a very good platform di mana mereka melatih anak-anak muda untuk be... well-rounded dalam bahasa Melayu apa? Versatile. Okay. Dan juga melatih sasya diri mereka. It's sort of like Miss and Beauty Pageant. Zaman dulu ada ke Dewi Remaja? Dulu tak ada. Majalah Mangga je. Jadi kalau zaman dulu kan, macam dia punya langkah untuk jadi seorang artis tu macam mana? Pandai-pandai sendirilah. Pandai-pandai sendiri. Because mana ada competition. Yang ada competition pun dulu. Boleh sebut kan? Tak boleh sebut pula. Bintang-bintang semua kan. Situ sajalah. Satu je lah dalam satu. Not that many. And reality TV dan programs tu belum ada lagi lah masa tu. Macam Aisyah sendiri kan? Kak Aisyah sendiri, sorry. Berasal dari Batu Kikir. Kan? How did your... Family. Tapi duduk belajar di... Saya memang dilahirkan di KL. KL, okay. So, I'm from KL, you. Wow. KL. So, dari macam mana perjalanan tu ke dunia hiburan? By mistake. Tak sengaja. Memang pergi untuk belajar and just happen saya punya kawan-kawan yang galakkan saya untuk masuk pertandingan. Time ni umur 18 tahun kan? Masa tu dalam umur 19. Okay. 19. Nah. Dan saya menyertai pertandingan di TV New Zealand. Bukan Malaysia, New Zealand. New Zealand mana? Auckland, Christchurch? Auckland. Auckland University. Kia ora tu dia macam greeting untuk... Maori. Yes. So, kawan-kawan yang satu, you have to go. Jadi saya pergi audition dan saya dapat masuk... pertandingan tu dapat I got place lah first runner up rasanya. Pasal pertandingan tu dia campur yang menyanyi yang magic show. Macam talent. Dan selepas pada tu sebab 6 months lepas tu baru dua kumpulan yang offer saya untuk audition untuk menyertai dia punya kumpulan lah. Kalau tak silap TV, Kak Aisyah tengah belajar jurusan sains kan dekat New Zealand? Saya buat Bachelor of Arts in Early Childhood
education. Tapi saya juga buat political science punya papers ada, art history papers pun ada sampai level 2. Cuma tak master tak apa ni major in that area. So dua kumpulan ni one was fan club I'm assuming. Sebelum tu fan club nama dia Soul on Ice and the other band was called Peking Man. Peking Man masa tu memang dah famous. Dan mereka dah ada quite a few number one hits di New Zealand. If I'm not mistaken, Soul on Ice kalau tak salah TV lah. satu lagu yang Kak Aisyah rakam dengan Soul on Ice made a record because itu bukan lagu pertama di mana seorang rakyat Malaysia ada dalam Billboard 100. Am I right? Yeah. Nampak tak? So, sebab Yuna ada, Kak Aisyah. There was a song written by Diane Warren. Wow. Yeah, it was written by Diane Warren. Don't Let Me Fall Alone was written by Diane Warren. Diane Warren is Diane a legend. Wow. Okay, kalau nak borang Kak Aisyah memang banyak. Kita baca komen-komen ada kat sini. Aku takut je baca komen. Tak apa, kita baca ni. Macam seriau je. Daniel Sophie, Aisyah Dakuros, always love you. Hey. 24 kilo. Hey, you stalker. Kita masih tengok social media sekarang. Yeah. Macam mana, Kak? Tolong ajar sikit. Tolong ajar. Okay. You nak kurus apa lagi? Okay. Sebab kena faham. Biasanya kan bila orang nampak tak besar, kata nak kurus. Sebenarnya kurus ni ada dua macam tau. Satu kurus secara fizikal. Okay. Satu lagi kurus secara body fat. Yes. Walaupun kita nampak kurus, tapi body fat kita tinggi. Bahaya untuk so maksudnya attack semua. You punya body fat tinggi. Body fat tinggi. Body fat TV at one point was body fat bagi perempuan mengandung. Walaupun nampak kurus. Oh, you. TV patut kurang. How did you manage that? TV patut kurang 20. Macam mana you boleh? TV, mine was close to 30. Serious? So dia kata you buat exercise macam mana pun memang dalam gene you macam tu. Oh, genetic. So you kena jaga so, makan. Kena extra sikit lah kan. Okay, kita ada tadi bahaya Mimi. Tu. Kan? Mimi dia komen cakap legend, memang legend. Alamak. Lepas tu ada orang dah request dah. Siapa tadi? Dia request Kak Aisyah nyanyi sikit Don't Let Me Fall Alone. Boleh? Yudin. Boleh? Apa kalau syaratnya? Gift kita boleh mencapai 3,000. Yes, 3,000 But to be honest, trust me, you don't have to do anything because now only give 2,600. Oh, yeah. You just relax, senang buat duit, boleh balik. So, kalau diorang bagi gift banyak-banyak, ada gift-gift, I like. Okay, bagi anda yang tahu macam mana hantar gift, senang saja. Okay, can we have the camera woman? Hi, Jahoy. Okay, Jahoy, our camera woman. Can you zoom in a bit? Okay, Milo. Okay, this camera woman. Okay, zoom in a bit here. Okay, nampak kat sini. Okay, kat bawah ni ada kotak gift. So, anda boleh pilih lah gift-gift apa yang anda nak. Contohnya kan, TV nak bagi bouquet of roses. Tekan. Hantar. Ada coklat ada tak? Coklat ada tak? Suka coklat. Coklat tak ada lagi tapi nanti kita customize. Okay, dah bagi anda yang telah pun habis gift anda, boleh saja beli. Tekan je kotak harta karun. Kan? Treasure box. Tekan kat situ. Lepas tu boleh tengok package-package yang ada. Dan package-package ni memang murah. Semurah harga aiskrim. Wah, tu dia. Semurah harga aiskrim. Okay, tak ada coklat aiskrim pun okey. Mimi terus send cake. Dia bagi cake untuk Kak Aisyah. Thank you, Mimi. That's not going to be good for the BMI. Okay. So, sekarang ni 2,900 gift. So, kita dah habis berita tempatan. Kita masuk je Kak Aisyah kena nyanyikan lagu. Yes, betul-betul. Dan kita nak sambung untuk berita tempatan Gaya Trisha. Dia buat servis nyanyi percuma di majlis kahwin. Tu dia. Dia ada pergi baru-baru ni dia pergi wedding vendor. Seorang wedding ni tiba-tiba dia terasa macam nak nyanyi. So dia buat surprise untuk pengantin. Dia nyanyikan secara dia dijemput ke percuma. Tidak? Dijemput lah kot. Kawanlah. Dijemput wedding tapi nyanyi tu mungkin dia offer sendiri. Ingat kau dia tak jemput tiba-tiba datang nak aku nak nyanyi. Tak praktis nyanyi kan. Mana lah tahu kan. I must try that one day. Datang boleh lah. Kan get crash somebody's wedding. Lepas tu berkata aku nak nyanyi. Tengok apa reaksi. Kalau dia halau macam dia Balik lah. Tapi yang menarik juga, kalau anda follow laman media sosial Diane Trisha, sekarang ni beliau berada di Amerika Syarikat. Yes, dia betul. Baru ada satu kolaborasi dengan sebuah syarikat alat solid. Kosmetik alat solid. Betul-betul. Bersama dengan Alah. Bersama dengan
I don't know my jargon for makeup, okay? But anyways, bersama dengan Yaya Zahir, ada ramai lagi Yaya artis. Yaya Zahir, betul. And sekarang ni, beliau sedang tour di Amerika Syarikat. Mungkin, mungkin tak tahulah, mungkin akan ada kolaborasi muzik. Sebab baru-baru ini, she was in the American Music Awards. American Music Awards. Oh, American Music Awards. And untuk just, apa? Sebagai sebagai seorang tetamu jemputan. Tetamu dijemput. Yes, and also she was in Disney World. Disney World and for what? And all the park, you know, just for holiday. Oh, oh, seronok kan. Dia pergi sana pun. Sponsor, babe. Tak pergi nyanyi kat wedding. Belum dijemput. Itu tak dijemput wedding kat sana. Okay. Dan berita yang terakhir pula. Kami lupa nak beritahu kepada anda semua. Sebenarnya ada seorang artis daripada Australia. Yes, okay. Yang dikatakan macam analog Justin Bieber Australia. Oh, Justin Bieber. Itu Alec Benjamin yang baru saja membuat Persembahan tapi eksklusif lah. Yes. Okay, dan kami pun sempat untuk pergi ke sana. Nak tahu lebih lanjut, jom kita saksikan paparan hiburan tempatan di Chooks Ibits. Penyanyi Mimi Fly mengakui sedang menjalinkan hubungan cinta dengan jejaka Arab yang merupakan jurulatih peribadinya. Menurut Mimi, mereka sudah menjalinkan hubungan cinta sejak awal tahun ini. Sebelum ini, Mimi Fly telah berpisah dengan bekas suaminya, Muhammad Firdaus Haja, yang juga bekas pengurusnya pada tahun yang lalu. Peminat Sisi Iman mengakui kagum dengan keberanian bekas pengacara Juk Singasat itu untuk menyertai uji bakat pencarian Dewi Remaja yang diadakan baru-baru ini. Instagram Sisi Iman berkongsi gambar ketika berada di tempat uji bakat dan berharap agar peminat dapat mendoakan kejayaan dirinya. Penyanyi cantik Dayan Trisha mengakui ada membuat kejutan nyanyian secara percuma di majlis perkahwinan peminatnya yang terpilih. Kata Dayan, kaedah itu merupakan sebahagian daripada promosi lagu terbarunya, Langit. Sambahan pelakon filem musical teater itu, setakat ini dia cuma sempat membuat kejutan itu kepada seorang peminat di Shah Alam. I was in Pittsburgh when I saw Superman in the bathroom. He was doing lines or something in the bathroom. I barely recognized him at all. My music style, I would describe it as like singer-songwriter, but I'm really influenced by a lot of different styles. So I love hip-hop and I love rock, I love heavy metal. Some of my favorite bands are like System of a Down and Coldplay. I love Eminem. Yeah, I heard his latest album and it takes me like 10 or 15 listens to decide how I feel about something. So I'm still going through it, but I love Eminem. Yeah, album out next year. Hey, I'm Alec Benjamin. Please don't forget to listen to my music in Jukes. Pendapat saya, penyanyi yang menyanyi free ini, saya rasa bergantung pada tempat lah. Kalau konsert free, terutama dia, contoh seperti shopping complex, mungkin penganjur tu akan bayar dan peminat-peminat dapat melihat lebih terbuka. Okey, bagi saya okeylah sebab artis tu boleh naikkan nama diorang, macam daripada segi yalah diorang artis, so diorang boleh naikkan nama diorang dengan bagi servis dengan diorang buat event menyanyi secara percuma dekat mana-mana majlis je. No problem. Juk Ibits best. Bye. Di manakah rasa itu, lelah hampa di jiwa? Kemanakah rasa itu, pergi tanpa sadarku? Oh, dan kini ku mati rasa. Hai, saya Yuka Karisma. Jangan lupa terus dengarkan lagu saya yang berjudul Mati Rasa di aplikasi Jux.
Ku berikan segala cinta, tiap pengorbanan ku rela. Seumur hidup ini sampai syurga, buat kau bahagia sentiasa. Dah, okay. Kita macam nak dengar lagi. Kena tambah lagi game. Wow. Terbaik. Wow. Itulah orang kata-kata. Ha, tepuk. Ha, tepuk. Ini paling sesuai. Tepuk. Exactly. So, itu merupakan single beliau iaitu Malar. Dia ada boleh dengar di aplikasi Joox. Betul. Itu baru sikit je dengar, Mo. Pergilah tengok, dengar banyak-banyak. Lepas tu hujung tahun, akak dapat royalty. Yeah, okay. Dan juga tengok nampak ramai yang bagi tepuk. Lia bagi tepuk. I like this one comment here. Yang mana? Sam Halim Yusof. Queen Aisha next Bidonita selepas almarhumah Sharifah Aini. Oh, me. So sweet kan? Okay, mungkin boleh cerita sedikit lah tentang lagu ini. Malar. Macam TV lah, dia tak tahu apa maksud malar. Malar tu apa dia terangkan apa maksud malar? Dia tak tahu sendiri. Aku tak tahu. Malar sebenarnya it talks about kalau kita kata malar, malar segar. So kalau mengikut Hazami, saya pun macam melopong juga bila dia dengar cerita pasal malar ni. Bila dia tulis, memang dia tulis memang untuk saya. Untuk for me. Jadi dia kata malar menceritakan tentang perjalanan hidup saya sebagai seorang anak seni. So malar is the relationship dengan peminat, relationship. Bila chorus dia kata, bersama jagakan agar cinta malar. Maknanya agar cinta dan kasih sayang itu akan So, malar tu berterusan ke? Macam evergreen. Evergreen. Ongoing. Forever and ever. Now we know. So, malar is menjaga... No, evergreen. Evergreen. Sentiasa hijau. Sentiasa hijau. Itu direct translation. Lagu ni telah diceritakan oleh Hazami. And this, eh, kalau tak silap TV, ini bukan single pertama selepas Gegar Berganza, kan? Yes. Okay, ada perancangan untuk single-single lain, video klip untuk lagu ni? Ada lambat, royalty lambat sangat. Lambat lagi lah, Zek. Of course, kita saya dah cari dalam 8 tahun. This is like after 8 years. Baru ada single. Dan kalau boleh tak nak lama sangatlah sebelum kita keluarkan satu lagi. Tapi nampaknya macam ramai peminat yang minta untuk I balik nyanyi ke mungkin a bit more irama Malaysia. Sebab kita pernah bekerja dengan Azam Hassan juga sebelum ni, kan? Jadi maybe nostalgia lagu-lagu yang macam tu. Yelah, sebab sekarang ni zaman sekarang pun dah tak banyak lagu irama lagu-lagu Malaysia, macam tu, kan? Okay, so, kita dah tak jumpa. Sekarang dengan dulu, kalau TV perasan lah, especially 90s, early 2000s, sebelum dah zaman 2010-an ni, trend dia lah, artis baru keluar, close to album. Ataupun single pop, back to back. Same thing dengan pelakon semua, where last time they can shoot 6-7 movies in a year. Compared to now, where lepas satu single, berehat setahun, next single. So, kena keluar album, kena tunggu 5-10 tahun macam tu. What do you feel about that? Kalau dulu, bila saya mula-mula nyanyi dan saya rakam album pertama dalam bahasa Malaysia, selalunya kalau you punya sales semua okey, setahun sekali full album. Full album. That's why saya ada lebih kurang 100 lebih lagu. Ya, tapi sekarang ni kan setahun sekali baru satu single. Betul. Itu kerana market untuk CD, physical CD tu dah tak ada. Kerana sekarang ni korang semua main download, main atas awang-awangan semua, kan? Betul. So
macam mana kita nak keluarkan sekali 10 lagu. Oh, yeah. You know, so you have to go one song at a time lah. Dulu dia terbalik. Dulu kita keluarkan whole album. Lepas tu kita akan record company akan buat video untuk the first single. Dia orang panggil the first single. And then lepas tu dia akan pergi ke second single, the video. So it prolongs the sales of the CD. Jadi dalam satu album tu, if you're lucky, if it's a good album, successful album, then you boleh dapat dalam 3-4 video, 3-4 singles hit yang daripada album tu. Daripada album tu. Okay, kalau kita lihat tu, kan, macam sekarang ni kita ada macam-macam aplikasi. Lagi-lagi Jux Malaysia, thank you guys so much for support. Thank you guys so much. Bukan sebab anda semua, we would not be the number one music streaming app in Malaysia. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. And teruskan layari aplikasi Jux. Betul tu. Okay, at the same time juga, kalau artis ni buat performance, kalau minta bayar tiket konsert, support. Pergi support. Jangan minta yes, beli tiket tu, beli. Beli. Okay, and dengan aplikasi sebegini kan, dengan kemunculan internet lah, kuasa laju semua, how does it help current music industry? Helps a lot because maknanya kita tak bergantung kepada TV stations dan radio stations sebenarnya. Music itu pergi direct kepada pendengar. Kita melalui kita punya laman social media. Kita boleh bagi tahu kepada followers kita, okey, lagu kita sudah berada di dah keluar dan mereka boleh upload, tak tahulah upload dengar ke download ke. stream. Nah, stream. Okay, the correct word is stream. Dan sebenarnya dia membantu artis untuk promosikan lagu mereka independently. And sebenarnya dia buat macam artist and the followers closer together kan, sebab sometimes kita tahu too close. sometimes too close also too not good for comfort. Yes, not good kan, dia tak ada privacy lah kadang-kadang. Tapi itulah caranya, kita jangan salah gunalah social media. Tahu kita kan. Okay, so sekarang ni kita ada message untuk Kak Aisyah daripada, sebab kita dah banyak sangat kan, kita nak bagi peminat sendiri. Voice sampaikan from the streets. Message untuk Aisyah. Ayo. Eh, gini lagi. Aisyah, waktu dia menyanyi pertama fan club dia. Oh, he must be as old as I am. Tu dia banyak request ni. Actually kalau boleh, okay, kita buat macam ni lah. Okay, kalau kita boleh dapatkan kan gift 3,000 kan, kita boleh lagi sikit je, sikit lagi. Boleh kautinkan 50. Yes, kita akan baca news secepat mungkin. Kautinkan. Kautin news. Habis tu kita nyanyi lagu apa nak. Terus nyanyi je. Exactly. Kan, okay. Lepas tu baru dah kita. Tapi korang kena, dengan syarat kena bagi gift banyak-banyak lagi. Lebih kurang, ui, dah 3,000 sebenarnya. TV. Macam-macam kek dah dapat. Kek, dua kek dapat. Wow, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Coklat tak ada. Coklat kek. Kek. Oh, kek pun kek. Kek. Kek pun boleh. Message yang seterusnya. Message yang seterusnya. Oh, Kiki. Sumpah TV dengan Kiki. Kiki lah. Apa Kiki pula? Kiki. Lain macam. Okay. Okay. Kiki macam mana tahu tak? Kiki Jalan tu yang bukan ke yang Kiki. Naik? Kiki. Oh, tak perlu naik kereta. Tapi tak payah duduk je. Oh, bukan dalam kereta tu. Amin, boleh balik lah. Kan accident ke? Kita orang dalam kereta lah. Kono-kononya. Jangan, I'm so like uncoordinated. Tak apa, takut nanti jadi macam Siti Sarah pula. Kena dia tinggal. Close the door and kena tinggal away. Terus. Okay. Cuma kesian. Okay, you tahu tak step-step dia? Tak tahu. Patutlah dia kata dia nak bully I. Oh, sebelum inilah dia. Tolong ajarkan. Okay, macam mana? Lupa dah.
Challenge dalam okay. Mana ada step, bukankah dia lari je kat tepi? Ada sikit je dia. Dia kena ikut. Do you love me? Lirik dia. So it go like Kiki, do you love me? Are you riding? So never wanna leave cause I want you. Macam tu je. Sekali lagi. Okay. Lagi sekali apa tadi? Okay. I see you next again. Okay. Okay. Trap. Na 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 na. Hey, Kiki, do you love me? Are you riding? So you're never gonna leave from beside me, cause I want you and I need you. Banyaknya macam tu je. Apa ada nak ingat? Aku buat. Tak apa, dia ikut Kak Aisyah punya. Irama Malaysia lah. You nyanyi. Irama Malaysia. You nyanyi. I nak buat macam tu. Okay, I buat Irama Malaysia. Kalsom, do you love me? Are you apa right? Apa ni? Irama Malaysia lah, Kalsom lah. Kalsom. Mana pula okay. Datang Kalsom. Thank you so much, Mama, for your cake. Okay. Kami nak bacakanlah semua yang telah hantar ni. Okay, Hazudin. Ini memang peminat betul ni, peminat betul. Hazudin memang number one fan Aisyah. Kita ada Mimi nombor 2 dan Muhammad Firdaus. Macam mana you tahu nombor 1 nombor 2 ni? Ada ni kat tepi ke atas tu. Dia banyak hantar gift ke apa? Yes. Paling banyak hantar gift malam ni. Exactly. Okey, dan kita punya views pun nak sampai 3,000 dah. Dapat lagi cake. Thank you Mimi. Yes, kita punya gift dah nak sampai 4,000 sebenarnya. Teruskan bagi gift and kita nak sambung kepada explainkan kepada anda lah. Kita nak terangkan sebenarnya dekat macam Kak Aisyah kalau tak tahu, aplikasi Joox ni sebenarnya ada banyak fungsi dia. Selain daripada kita nak dengar lagu. Yang woof woof tadi. Woof itu yang kita nak tunjuk tu. Can we zoom in a bit? Yes, ini adalah Joox apps. Kalau kita nak tengok live kat sini, kat atas. Lepas tu kat bawah ni, kita pergi homepage, tekan laman. Laman dia ada kat bawah. Kat sini kita ada macam-macam. Kita ada carta top jokes, lagu yang paling ramai orang stream. Lepas tu kat bawah ni Voov mini video. Ni VOOV. Korang kena download apps Voov ni and korang kena buat cover lagu macam-macam. Contohnya kita dah ramai dah artis buat. Kita ada Aziz Harun dan juga hari tu masa konsert ramai sebenarnya artis buat. Ni yang baru ni yang kita pernah buat Joox Ibit sebelum ni. Ini selalu kadang-kadang kita orang buat. Lepas ni kita boleh buat. Jadi kalau nak tengok Kak Aisyah buat Voov mini video, bolehlah tengok. Lepas tu. Dan jangan lupa untuk download aplikasi Voov. Okay, download aplikasi Voov dekat bawah. Ada majalah Joox. Macam-macam. Ada sudut karaoke, kaki karaoke dan juga majalah Joox. Exactly. So siapa yang terlepas konsert Tremendous Joox tu, boleh tengok dekat sini. Betul tu. And yang paling menarik ialah sebab sekarang ni kan kita nak ke zaman-zaman tidak mencemarkan alam sekitar, tak sebabkan alam sekitar. Yep. So majalah sekarang pun boleh ditengok secara kita online. Kita tengok sikit apa ada cerita dalam ni. Tak ada pokok mati. Kita ada pasal. Tak ada dah pokok mati kan? Betul. Sayang pokok. Ada banyaklah cerita pasal Anne Marie, Charlie Puth, overseas atau international sebenarnya. Wow. Bukan setakat Malaysia tapi international. Betul juga. And also nak tahu apakah lagu-lagu terbaru. Yep. Macam kadang-kadang kita macam pergi overseas kan. Macam hari tu pun TV dengan kawan lain pergi cuti. Kita berdua je ke? Kita berdua pergi cuti dengan kawan-kawan kita. Tak tahu apa-apa tentang Malaysia sebab kita orang macam kehidupan Vietnam. Kita tahu pasal gosip Aisyah je sebab keluar dekat Explore. Keluar dekat Explore. Itu je. Itu dahsyat lah. Gosip tu sebenarnya dahsyat. Gosip ke? Boleh cerita lah. So, tak pasal lagu terbaru pun ada sudutnya di laman main majalah page. Majalah tak ada sudut gosip. Main page terbaru. Yes. Sudut gosip tak ada. Sudut gosip. Boleh tambah. Mereka kena tengok kita. Joox Ibit. Betul. Okay, anyways. Sekarang ni, jom kita ke berita yang seterusnya pula. Kita wrap it up fast before kita buat concert. Yep, kita nak pergi international lah kan. Sebab kita dah kautim tadi kan. Nak dengar lagu. Berita international minggu ini. Pelik betul berita korang. Macam Afgan, seorang penyanyi popular dari Indonesia. Berancang untuk berkahwin dalam masa terdekat. Betul ke kan? Sebab Afgan, tak tahu, dia tak cakap. Dia kata baru plan. Kalau jumpa, kahwin terus. Sebab apa? Afgan ni dia cakap dia dah plan nak kahwin umur 27 tahun. Tapi dah 30 dah sekarang ni. Tak kahwin-kahwin lagi. Kau ngapain sih? Yang enggak ketemu jodohnya. I ingat aku Afgan tu macam blanket. Afgan ni penyanyi Indo. I tahu. Buat tempat Indo.
Afghan tu kan blanket. Afghan tu kan blanket. Ada blanket Afghan ke? Yes. Brand. Jenama? Tak, memang. Panggil. Wow, tak tahu. Blanket Afghan. Okay. Rupanya mungkin lah nama dia masuk tu. So mungkin mungkin sebab kalau negara sejuk kan, dia ada macam blanket Afghan. Afghan, ya. Aku perlukan Afghan. Wah, gitu. Yes. Kayaknya. Bagus kan? Bagus. Aku sebenarnya tidur dengan Afghan. Wow. Me and Afghan diranjang. Oh my God. Okay, wait, getting too much. Okay, cepatlah nak kau tim ni cepat. Bila cerita pula seorang kumpulan Latino yang diasaskan oleh Simon Cowell daripada Cowell daripada United States, CNCO daripada Miami. Simon mulut celupa tu. What we think, he speaks. Apa yang kita fikir, kita tak cakap dengan orang. Tapi dia cakap. Apa yang kita tak sampai hati nak cakap, dia keluarkan. Paul Moss. Yeah. Okay. So, CNCO baru datang ke Malaysia and they did a very exclusive showcase. You guys should check it out because I met them and they were so awesome. You know what they said to me? Okay, what they said to you? Are you from here? I'm like, huh? Yeah, are you? Oh my God, so, you're international. Tak, I ingat dia kata apa tak? Muka aku macam hotel staff ke apa? Sebab dia juga hotel. Then after that, then kesian. Like, kesian. No. You don't look Malay. I mean, sorry, Malaysia. I'm like, I'm from Malaysia. Wah, do I look Latino? Yeah, bro. Do I look Latino? Faham. Time tu juga, our producer Carl was there dengan our... Ada bukti asal. Okay, anyways. So, they had a showcase. It was crazy. Bayangkan mereka... sampai ke airport pun ramai peminat datang jumpa mereka. And they were so... Friendly. Datang daripada Indonesia, sampai kat sini. Dekat airport dikerumuni peminat. Okay. Sampai antaranya check-in. You. Young girls lah. Sampai check-in, letak bag, datang PC. Okay, PC. Habis PC, terus pergi... hotel. Video shoot, one whole day. Oh lepas habis God. Video shoot, nyanyi kat konsert. Habis konsert diorang, balik. Pingsan. Pengsan. Memang macam tu kan. Memang biasa lah kan. As an artist, you kena pack kan your jadual. Tak ada masa. Betul tu. Kata tu kan. But okay. Anyways, back to reality show punya judge. Mm-hmm. Paul Moss. Yes. Dia merupakan sebahagian daripada kumpulan fan club kan? Yes. Okay, gitaris dan bagi anda yang tidak tahu. Friend, exactly. Bagi anda yang tidak tahu, sebenarnya Paul Moss juga merupakan seorang juri bagi dua pertandingan reality di Malaysia. Yes. Malaysian Idol lah juga Wine a Million. Mm. Ini zaman-zaman kita lah. But he's not that outspoken. Not as Simon Cowell lah. So ada tak busy dia personal dengan... Tak ada, tak macam tu. He's a nice guy actually, but... Tak tahulah, mungkin briefing dia untuk program tu. Oh, dia kena jadi watak macam tu. Maybe. Now we know. Okay, kita baca komen sikit lah, okay? Bunga Ajaib bagi takkan ini kejap sangat. Okay, lepas ni beliau akan yang lebih lagi. Tapi nak dengar, kenalah support. Dengar lagu-lagu dia dekat aplikasi Joo. Yes, akan nyanyi kejap sangat. Exactly. Ada orang kata, keep stuck, seriously. Okay, kalau internet anda macam lagging sedikit, mungkin anda kena ke kawasan yang ada internet better coverage. Yes, maybe. Ataupun mungkin sebab apa tau. Kenapa ramai tu? Orang jumpa one place, tengok Juki. Jam. Jam. So, dia separate-separate okay, sikit. Okay, tapi kita ada Jukes ni. Juks ke Jam? Hizuddin, dia kata, Kak Aisyah masih contact ke dengan Paul Moss? Jadinya, Moss. Sometimes kita jumpa. Terjumpa lah. We meet terjumpa. Bukan terjumpa lah. Dekat events. Because dia pun still involved in the music industry. Mm-hmm. Tapi di belakang tabir lah. So masa jumpa tu ada macam like throwback ke zaman dulu-dulu? Tu biasalah. Biasalah kan. Jumpa kawan lama. Kau ingat lah zaman tu? Kita macam apa benda dulu. Kita macam on the top. On the top macam tu kan. Okay. Itu cerita pasal Paul Moss semua lah. Kita ada lagi seorang penyanyi yang boleh dikatakan legend juga. Betul. Mariah Carey nyanyikan lagu terbaru albumnya yang akan datang. Got a new album. Yes. Yang berjudul With You, The American Music Award. Dan single tersebut dah dimuat turunkan di dalam album terbaru. Barunya, tapi judul untuk album tersebut tak tahu lagi. Jadi kalau nyanyian untuk single terbaru tersebut, kalau korang tak sabar nak dengar, nak tunggu album dia, nantikan lagu-lagu beliau di aplikasi Juice. And FYI, beberapa hari lagi Mariah Carey akan buat konsert di KL. Di mana? Di Kuala Lumpur. Jadi anda, kalau anda search kat internet, boleh carilah tu. Yes. So, pergilah support dia, okay? Because I think she's a tremendous, awesome singer. Betul, kan? Macam Kak Aisyah sendiri mesti
Yes. Pernah dengar lagu Mariah Carey. Always wonder macam mana dia whistle yang macam burung. Oh, yeah, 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 yeah. Pasal bu- okay. What's your favourite song of all time? My All. My All. Banyak sikit-sikit, banyak sikit je. I'm thinking of you in my sleepless solitude tonight. If it's wrong to love you, then my heart just won't let me be right. Samo? I give my... Belum lagi lah, belum buat tu. Ni dah kan. Anyways, seterusnya pula, New Kids on the Block. Okay. Yes. So, they are going They're to do... They're quite old now. So, kena tukar nama lah. They're no longer kids New Kids. New middle-aged guys on the block. From the block. Okay, they're going to do a tour dengan semua grup-grup lama. Antaranya, yes, antaranya I don't want Boys. No scrub. Eh, tu soal apa kan? Yes. Eh, so no, TTLC, no scrub. Salah lah. So, apa-apa? What a man, what a man, what a man. Lagi-lagi, naughty by nature. You were born then? I was... Can you not katakan my age, please? I think it was about Mak Ayah TV. Because that's quite a while ago. Ada Naughty by Nature, Debbie Gibson juga Tiffany. Debbie yes. Gibson. Debbie Gibson. Okay, I don't know who lah. You don't aku. Know Debbie Gibson? Aduh. Aduh, okay. Kylie Minogue tak ada. Kylie Minogue tak ada. Sebab this is North American tour. Kylie Minogue kan okay. Aussie. Aussie. So, nantikan and you can check out internet lah. Yes, mm-hmm. Betul tu. Dan juga saya sebenarnya tertarik dengan komen ni tau. Tak payah. Ada tadi Sulaiman Zahri ni. Yang macam kenal nama ni. You rasa you kenal tak nama dia, ni? Dia mungkin regular yang tengok show kita setiap episod kot. Okay. Tapi Mimi ni cakap apa Mimi? Sebagai seorang TV listing, I tak izin kau stopkan TV nyanyi. Nampak Sulaiman kena warning. Sebagai seorang TV listing ni nama fan club TV. Tapi dekat Jukes. Dekat Jukes Ibits, setiap Jumaat ada fan club ni. Tiba-tiba. You know something, we should actually make a fan club lah. You TV listing, hari tu apa? Kamalians. Kamalians. Okay, mungkin anda boleh bagi, okay, sebab kita ni baru-baru nak up. Yes. So nak tambah followers lagi. So mungkin anda boleh bagi suggestion, apa nama yang patut TV dengan Kamal letak? Sebab ada orang letak Kamalistik, tapi TV rasa Kamalians is better. Kamalians best. Oh, Kamalia tu. Mimi suka Kamalia tu. Kamalia sounds so macam alien. Kamalia. But it sounds cool. Kamalia tu macam banyak kali dalam Munafik 2. Hak tu ingat tak ada. Tak baik lah. Tak baik lah dia ni. Okay. Last but not least. Last. Kita ada filem terbaru. Yes, A Star Is Born yang diarahkan oleh Bradley Cooper. Mungkinkah star itu I? Wah, macam tu. Tapi kita dah ada star kat sini. Yeah, exactly. This is superstar lah. Superstar, very super superstar. Didn't they used to have a movie called A Star Is Born? Years and years Maybe ago. Maybe ni dia baru This kan. This is a remake or yeah, something. Remake by Lady Gaga. Yes. Oh. Okay, I see so many questions here regarding something. yang kita tak tahu kita nak cakap ke tak. Anggaran ni macam RM80,000. Okay, kejap lagi kita akan jawab. Okay. Kita sambung lepas ni. Yes, juga dengan Kak Aisyah berikan semua lagu-lagu hitnya. Yes. Tapi selepas ini, di Jux Ibits. Penyanyi popular Indonesia, Afgan, merancang untuk berkahwin dalam masa terdekat setelah segala urusan penting dapat diselesaikan. Tambahan Afgan lagi, umurnya kini sudah hampir memasuki 30 tahun dan sudah terlajak untuk berkahwin. Siapakah jodoh Afgan itu? Adakah Rosa? Jom sama-sama kita nantikan. Penyanyi terkenal Mariah Carey telah menyanyikan sebuah single terbarunya berjudul With You di American Music Award. Single tersebut merupakan single terbarunya yang akan dimuat naik di dalam album terbarunya yang akan datang. Namun, judul untuk album tersebut masih belum lagi diketahui. Kumpulan New Kids on the Block bakal membuat jelajah bersama kumpulan-kumpulan legenda seperti Salt and Pepper, Naughty by Nature, DB Gibson dan Tiffany pada tahun hadapan. Jelajah tersebut bakal diadakan di seluruh utara Amerika Syarikat dan NKOTB turut mempromosikan album terbaru mereka yang berjudul Mixtape Tour. It's incredible, it feels amazing, it's crazy how the Latin pop is just spreading around the world
and we like to carry our Latin culture around the whole place that we're visiting right now, and we feel blessed and we feel honored. Well, work with them it was an amazing experience because you can learn a lot of things. They always give us a lot of advices, like always being humble, keep feet on ground, and work hard. So it was an amazing experience. It helped us grow a lot. Hey, what's up, everybody? We are CNCO. And don't forget to check out our new self-titled album, CNCO, on Juice. You already know. Yeah, love you, Michael. Thank you so much for checking it out. Maybe it's time to let the old ways down. Maybe it's time to let the old ways down. It takes a lot to change, man. Hell, it takes a lot to try. You know, man, in the old days, I always knew, like, you were gonna do something, that you'd be all right. It's the first time I'm worried about you. Can I ask you a personal question? Okay. Tell me something, girl. Do you write songs or anything? I don't sing my own songs. Why? I just don't feel comfortable. Why wouldn't you feel comfortable? Almost every single person has told me they liked the way I sounded, but that they didn't like the way I look. I think you're beautiful. Hey. What? I just want to take another look at you. In all the good times, I find myself longing for change. Here's what we're going to do. You come sing that song that I love. No, I can't do that. Here, no. Come on, here we go. Jack, it's not funny. Jack. Look at me. All you got to do is trust me. That's all you got to do. Tengok. Kalau Aman Aziz nak tengok, mestilah kena tengok Jukes Ibits. Tahu tak bila? Tahu. Setiap hari Jumaat jam 9 malam kan? Oh, betul dia tahu lah. 9 malam sampai? Sampai pukul 10. 10 malam. Ui. Cuba dia tahu lah ni siapa yang kena gigit lipas. Lipas. Jangan lupa tengok. Gigit lipas. Kucing dia pergi gigit ekor ni kucing. Ya Allah. Ya. Yes, and anda masih lagi bersama kami di Jukes Ibits. Yes, saya TV dan Kamalia. Jangan lupa untuk follow kami di laman media sosial kami. Instagram, Jukes_My. Yep. Facebook, Jukes Malaysia. Dan juga our WeChat ID, Jukes My. Dan masih lagi bersama dengan Aisyah. Yes, okay. Beliau kat sini untuk mempromosikan single terbarunya. Malar, okay? Make sure dengar lagu ini yang dicipta oleh Hazami. Betul. Okay, it's a very beautiful song. And rasa macam suara Kak Aisyah ni macam tak berubah langsung. Macam kita dengar orang kata suara kaset tau. Ui. Bukan suara kaset. Ni suara you all were not even born masa kaset. Dah lahir. Pernah-pernah jumpa kaset lah. Pernah-pernah. So, seperti kita janjikan, kalau gift dah mencapai lebih daripada 3,000, which we have 4,300 plus gift. Thank you guys. Thank you bagi gift banyak-banyak. So, kita akan minta Kak Aisyah menyanyikan lagu-lagu lama ni pilihan anda. But I want to make my request first lah. Lagu raya, Pulanglah. Apakah suratan Aidilfitri suatu titik akhir?
apalah tengah-tengah bulan macam ni nyanyi lagu raya. Dia memang tiba-tiba minta lagu raya. Pelik punya request. Pulang pula tu nama. Baik, pulang. Silakan pulang. Okay. Sebenarnya kan, if you don't mind, dengan pemberian rangkap, ramai tengah tanya ni pasal... Itulah, kita tak nak sebut lah kan pasal benda ni kalau boleh. I don't lie, you want to just as bad as much as they want. Tapi, yes. So, kita dah tahu dah what happened from your side dan juga pihak sebelah. Yang terdapat lagi lah barang kemas yang betul dan juga tak nak lot lah. Tapi, kami tak nak mengimbau balik, tak nak bash-bash siapa pun. What is going to happen next dalam berkaitan dengan kes ni for your side? Okay, on my side, so far, alhamdulillah, since kita dah menggunakan lawyers dan saya rasa ada jalan penyelesaian di situ di mana tuntutan saya akan kita buatlah. Cuma sekarang ni kita nak fixkan the details. Biasalah kalau penilaian benda lama ni, sikit lah. Kerana ada satu badan yang akan verify the apa harga the value. Nilai the value yang boleh diterima oleh kedua-dua pihak untuk for a piece. Ada juga kontrak juga kan? Dan apa dia? Kontrak juga kan selepas selepas bukan saja itu saja yang tak ada kan, ada benda lain juga yang tak ada. Tak ada kan? Apa permohonan maaf itu saja. Itu dia okey. Itu saja. Kita sebenarnya kita dah habis settle dah. Yes. Kita tu yang siapa yang tanya tadi Kak Aisyah dah terangkan apa yang akan berlaku. Betul. Dan kita nak tunaikan tadi permintaan daripada Message for You. Yes. Iaitu lagu dari fan club dulu. Oh my goodness. Satu lagu. Okay. Kemudian barulah kita boleh minta lagu. Apa tadi yang you nak tu? Lagu-lagu tu kita save the best for last lah. Okay. When you feel that life has been giving you a real rough deal, when you can't handle it, live out. You all pernah dengar ke lagu ni? Enjoy. Jangan katakan kau. Okay. Ada satu request kat sini. Okay. Selanjur Bercinta. Oh, please, Kak Echa daripada... Kak Echa sayang lagi dia panggil. Sayang daripada Aiman. Ya ke? Alamak, lagu tu. Saya jarang nyanyi lagu tu. Masih tiada ikatan walau telah lama berpasangan, hanya bahasa meyakinkan hubungan kita dengan suara yang syahdu dapat kau lukis hatiku keindahan mimpiku. Okay dah. Okay. I have this special request lah. Ada lagi. Okay. Ni lagu cover. Oh. Okay. Okay. Lagu cover ni daripada Projector Band. Because I think they made a song for you. Aisyah. Entah kan I nak nyanyi untuk Aisyah. Orang lain you kena nyanyi. Lah. Nama dia. Tapi ni segar. Dia tak boleh nyanyi. Segar tak boleh nyanyi. Lagu kau. Kau kata perasan. Malam ni tiba-tiba tak boleh nyanyi. Okay. There's another one. Which is quite famous. Iaitu Cinta Beralih Arah. Aduh. Lagu semua. Sendiri dalam sepi malam ke pagi, mencari jawaban, berputar-putar soalan, bertemu soalan. Dah. Wah, banyak tu dia ingat. Fian, banyak ada lagu dia nyanyi. Banyak lagu macam Arkib. Ada ramai yang minta sekarang ni. Lagu GV yang nyanyi. Daripada Muhammad Rakib Israq, minta Kak Aisyah nyanyikan lagu All By Myself. Rindu Memori GV katanya. Alamak, pingsan. All by myself. Don't wanna be all by No more. No more. That's the last one. Okay. All by
myself. Ada komen daripada Dana Sophie. Kau yang teristimewa, please. Kau yang istimewa, berganding setia. Tiada dua, tiada tiga, hanya kau saja. Dah. Wah, dah asyik lah. Tapi kan suara... Rasa macam... Rasa macam jukebox pun ada juga. Jukebox. Set. 50 sen. No more. Okay, ada ada komen kat sini. I remember this one. Dia hantar awal-awal. Sekejap eh. I tak tahu nama dia tapi nak ingat dia punya request. Okay. Dia nak lagu Wajah. Okay, Halim Yusof. Lagu Wajah satu kat Aisyah. Setenang air di kolam, begitu wajahmu. Lepas tu, I tak lupa. Ni tak ingat dah. Tak ingat dah banyak lagu yang ni. Lagu Yusuf, continue to comment. Lagu album klasik Kak Aisyah terbaik. Terbaik lagu album klasik. Okay. Yes. Thank you. Okay, Ira Matra. Okay, I'm sorry because, to be honest, kami, saya lah. Saya memang tak ingat semua lagu. Yeah, I tapi pun. I'm assuming lagu-lagu minta ni bukan lagu klasik. Famous. Ira Matra, Melukut di Tepi Gantang, please. Bagaikan melukut di tepi gantang, begitulah aku di dalam hidupmu. Ada tiada tak memberi kesan, hanya aku menanggung kepiluan. Wah, tak boleh lah. Rasa macam nak nangis. Terharu dengar. Okay. Last. Before okay, no. Two more. Okay, second last. Oh, ya, ada lagi. Last. Kak Aisyah. Second last. Shakira Mahmud. Kak Aisyah, menanti satu. Bermula cerita apabila mata bertemu, dihembus pula si bayu asmara. Nanti kena dengar. Cari dalam kek. Okay. Ni ada orang jemput. Kak jemput. Aisyah ada kata Muhammad Rakib. Kak Aisyah nanti mailah pesta kat Penang. Buatlah konsert tau. Wow, macam tu. Jemput Elio tak boleh. Jemput Elio. Elio tak dapat lah. Jemput Elio. DM tepi. DM tepi orang kata. Yes, DM tepi. Okay. And... yes, before we end the show, the all-time favourite lah. Janji manis semua. Eh, nantilah. Kita bagilah sign dulu semua. Tak, lepas saya ada satu lagi. Sebab kita, nampak tak? Dia nak bully. Dia bully betul-betul. Kita stand-up sebab malam ni Friday night. Oh, faham. Party night. Ending dia. Ending dia kena lagu rancak. Catchy sikit. Catchy sikit. So, sebelum kita end, lagu Janji Manis semua. Hati membeku mengingatkan kata janji manismu. Ku di lambung angan-angan belayan kasih sayang suci darimu. Kejamnya. Dah. Hashtag otai, hashtag all is gold, hashtag all, hashtag awesome, hashtag awesome, amazing, O-H-S-E-M. Yes, awesome. Okay. Okay, sebelum kita mengakhiri rancangan ini, mungkin Kak Aisyah ada ucapan kepada semua peminat-peminat, terutama sekali penonton Juxy Beats. Yes. Okay. First of all, saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada both of you kerana... Nama apa itu? Nama Camelia Tuk. Nampak nama tu yang melekat. Boleh guna. Dan TV, I don't know what TV Listik. TV Listik. Okay, Camelia Tuk and TV Listik. Thank you for educating me tonight. Comel lah. Sekarang senior citizen saya dah boleh buat persatuan dan ajar kawan-kawan lain untuk melayari apps. Yes, betul. Thank you so much. Nanti kita pun boleh ajak lagi yang lain. Jual lagi. Instagram. And thank you. Terima kasih kepada peminat. Ya, peminat semua, followers, terima kasih. Kerana memberi sokongan. Yes, betul. Thank you. Kami akan sentiasa menyokong. After 31 menyokong. years.
31 tahun. Boleh kan kita bertahan 31 tahun? Babe, 30 tak tahu lagi, babe. Okay. Kak, dekat sini kami ada satu marker pen. Okay. We have... Tonting kat mana? Ini, yang piring hitam. Piring yes, hitam. Piring hitam kat sini. Okay. You guys actually know what vinyls are. Tahu je lah. Tak pernah guna. Tapi sebab tak pernah dengar. Sebab sekarang harga dia mahal, kan? Betul. So, kita ada banyak ramai kawan-kawan artis kat sini. Kalau ada TV, Hazami pun ada kat sana juga. Okay. So, you can sign. Boleh pilih mana satu. I sign dekat Hazami. Where is Hazami? Kalau Hazami dekat sini, dekat Kudrat. Kudrat? Sebab tu kan lagu Hazami dengan Hazami. Dekat sini. So, I put Mala here. Okay, can. No problem. Kamera pen up a bit to us. Tak nampak. Come on, TV kamar dia, come on. Come TV on lah. Okay, sana. Yes. Okay, so terima kasih banyak-banyak kerana telah menonton Jux E-Beats pada hari ini. Okay, thank kami you. Nak ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang telah menghantar lebih daripada 4,000 gift. Thank you. Ini semua untuk Kak Aisyah kita. Yes, exactly. Dan jangan lupa lah untuk follow kami di laman media sosial kami iaitu Instagram Jux_my, Facebook Jux Malaysia, juga our WeChat ID JuxMY. Kalau terjumpa mana-mana artis, apa kita nak buat? Selfie dengan artis. Katakanlah terjumpa Kak Aisyah kat luar, selfie. Lepas tu postkan di Instagram korang. Jangan privatekan page. So that kita boleh tunjukkan at the end of the show. Hashtag dia Jux Ibis. Ibis ya. Hashtag dia Jux Ibis. Manja. Manja. Jux Ibis dengan hashtag JuxMY. Okay. Betul. Dan sebelum kita akhiri, Kak Aisyah, biasanya kita akan buat macam ni tau. Sebab Friday night kan, malam minggu. So kita nak enjoy, kita nak relax, release stress. Okay, macam mana tu? Lagu apa malam ni? So kita nak main nyanyi lagu Rancak. And I know for the final of GV, Kak telah menyanyikan lagu Aku Bukan Yang Dulu. Supergirls. Itu kena ada sparring partner. Sparring partner. You Sofia, dia Azira. You Azira, Sofia. Okay. I Manggis. Tiga orang. I nyanyi lagu semi-final boleh? Semi-final boleh. When I was a little girl, I had a rag doll. The only doll I've ever owned. Now I love you just the way I love that rag doll. But only now my love has grown. Woo! And it gets stronger in every way. And it gets deeper, baby. Let me say. And it gets higher day by day. Day by day. And do I love you, my oh my? And river deep, mountain high. If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby. Baby. Jagakan akar cinta malam, biar datang apa hari.